29 keluarga di Mukim Pulai, Baling, Kedah diberi sesi kaunseling selain terima bantuan makanan. Ia melibatkan keluarga terlibat kuarantin di Kampung Dalam Wang, Kampung Padang Cik Mas dan Kampung Carok Bakong. Pusat Khidmat Adun Bayu bersama penghulu, Angkatan Pertahanan Awam, Jabatan Penerangan dan Persatuan Penduduk Dalam Wang yang turun padang meninjau masalah penduduk di kawasan berkenaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kawasan Bayu, Abdul Nasir Idris berkata pihaknya turut membuat hebahan berkaitan SOP yang perlu dipatuhi selain memberi kata-kata semangat kepada penduduk. Sepanjang tempoh kuarantin selama 14 hari bermula Jumaat lalu, penduduk terlibat tidak dibenarkan keluar bekerja. Ia memberi kesan terhadap kehidupan mereka yang kini hilang punca pendapatan.